Alamak. Rota kau for leave. Dia kata itu tak boleh tolong kan. LED. Lagi ni map dia tahu. Tak. Jadi nak parah kan. Kalau macam yang mandiri gini okeylah. Tak boleh lari dia. Itu sedih ya. Baru nak lari je. Yo ma. Mati suara ma. A bomb has been planted. Mid eh. Aku yang mati. Eh, datang. Defense. Iyalah. Seorang buat kerja je. Hampel. Alamak. Banyak shot last tu kat dalam B. Banyak kat B. Dia naik mid. Bodoh. Empat orang lah. Padahal boleh menang lah. Tak ada orang nak plan. Tahu tak. Ya. Oi, sialah. Dalam ni. A bomb has been planted. Yang conclusion dia ni. Nice. Mission accomplished. Hai, aku seorang buat kerja. Lain buat apa? Hai. Rock and load. Hai. Semua hang, semua hang.